为了接收更多新冠肺炎确诊病患入院接受治疗，马来西亚霹雳州太平医院为此增加了更多病床数量。与此同时，他们面对医疗器材不足的问题。Hospital Taiping bermula dengan bilangan katil yang kita ada 30, kemudian sekarang kita tambah pada 70. Sekiranya dari segi bilangan katil kita memang boleh ditambahkan.Tapi dari segi peralatan kita masih memerlukan bantuan untuk menambah bilangan peralatan yang diperlukan lah. 为此，太平慈济志工随即动员，招募当地人民募心募款，为太平医院添置所需的医疗器材。我们发觉到太平医院的仪器呢，真的是不足够，所以呢，我们就招募我们太平人呢，就我们来一个募心募款。我记得这个疫情呢，就是像上个人所说的，告诉我们这其实是一个公约，这个公约就是我们的土水火风的不协调，所以呢，我们身为慈济人呢，我们就应该要了解这一点呢，这个我们做一些善事。那么也是一种好的一种因缘果报。Jabatan saya, Ward NICU, juga turut menerima pesakit bayi-bayi yang lahir daripada ibu-ibu yang dijangkiti COVID-19. Sebelum ini, kami terpaksa menggunakan peralatan-peralatan sedia ada yang tidak mencukupi untuk menangani bayi-bayi ini.Dan terpaksa berkongsi dengan pesakit-pesakit yang bukan COVID-19. Pada pendapat saya, tindakan persatuan ini dalam membantu hospital dalam menangani masalah COVID-19 ini adalah satu tindakan yang terpuji yang sangat-sangat membantu pihak hospital dan juga masyarakat sama-sama kita membantu untuk menangani masalah COVID-19 di negara kita sekarang.面对医疗器材不足的困境，医护人员被迫到处借器材使用。慈济志工戴梅凤看到这样的场景，自己也颇有感触。就是因为我的家属是住院的时候，我在旁边等待，看医护人员为了要跟他们量那些气压什么东西，那些 monitor 这一栋楼去借，那一栋楼去借，我看得很兴奋。帮助前线人员抗疫，需要你我的一份爱心。有了更完善及足够的医疗器材，才能让更多病患得到更好的治疗。大爱新闻真善美志工连静生、黄凯顺，马来西亚采访报道。多一份善念，多一份平安；一人一善，远离灾难。